Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam Lensa TVP. Seperti biasa, Lensa TVP minggu ini akan menyajikan peristiwa-peristiwa pendidikan dari seluruh pelosok tanah air yang sempat kami sajikan untuk tatapan anda semua. Fokus utama Lensa Pendidikan minggu ini antaranya Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG digesa bersama merancakkan pendidikan. Pentaksiran berasaskan sekolah PBS mantap. Sijil agama standard dengan sijil SPM dan STPM. Saudara penonton sekalian, Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG disarankan agar sentiasa menyokong program dan aktiviti sekolah bagi mencapai kecemerlangan pelajar dan seterusnya memacu transformasi negara ke tahap yang lebih tinggi. Bagi mencapai hasrat ini, barisan kepimpinan PIBG seharusnya memiliki sifat amanah, integriti, bebas daripada anasir berkepentingan peribadi. Segmen pertama, kita bersama yang amat berhormat, Menteri Pendidikan dalam Program Pelibatan Ibu Bapa dan Komuniti. Kita saksikan. Bertemakan pendidikan hak tanggungjawab bersama, warga pendidik, ibu bapa dan komuniti setempat telah membanjiri padang di Sekolah Tinggi Kajang, Selangor. Program yang dianjurkan oleh Kementerian Pendidikan ini bertujuan agar ibu bapa dan komuniti turut menyumbang dalam menjayakan inisiatif peluasan pelaksanaan penglibatan ibu bapa dan komuniti di sekolah. PIBG juga boleh memainkan peranan bersama NGO dan syarikat-syarikat yang berkepentingan bagi membantu menambah sumber kewangan dan meningkatkan kemesraan antara guru dan masyarakat. Ataupun di sekolah menengah atau sekolah jenis kebangsaan ataupun sekolah kebangsaan, kita mahu juga dia naik ke suatu tahap dikatakan sekolah yang berprestasi tinggi. Jadi sebab itu yang penting ialah apa peranan kita sebagai ibu bapa. Saya fikir tuan-tuan dan puan-puan memang tahu, walaupun kita sudah memberi anak kita peluang untuk belajar, tanggungjawab komuniti dan juga ibu bapa itu tidak lagi terputus ataupun terhenti setakat itu saja. Kalau kita nak melihat anak-anak kita yang dihantar ke sekolah ini mencapai satu tahap kemajuan yang boleh kita banggakan. Dan sebab itu dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia, kita mengajukan, walaupun kita agak umumnya sudah tahu peranan ibu bapa, kita letakkan itu sebagai dasar kita. Di mana kita katakan peranan persatuan ibu bapa, guru-guru, peranan ibu bapa sebagai anggota komuniti, peranan industri, peranan badan-badan swasta, saya fikir adalah penting untuk mendukung cita-cita yang ada di sekolah. Kerana setakat bantuan kerajaan semata-mata mungkin tidak memadai, maka ibu bapa, komuniti, swasta yang ada keupayaan dan kemampuan boleh membantu meningkatkan prestasi anak-anak mereka di sekolah. Majlis tersebut menyaksikan penglibatan pelbagai agensi yang telah membantu pihak sekolah. Pada majlis yang sama, Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin telah menyampaikan sijil penghargaan kerjasama komuniti dengan sekolah bagi merealisasikan persefahaman antara komuniti dengan pihak sekolah. Ya saudara, usaha mendidik anak-anak haruslah dikongsi antara ibu bapa dan guru sebagai perkongsian pintar untuk melahirkan anak-anak yang berjaya, khususnya dalam bidang akademik. Justeru, ibu bapa dan guru haruslah bersatu. Jika di sekolah, guru memainkan peranan sebagai pendidik, manakala di rumah pula, ibu bapa mengambil alih tugas mendidik. Baiklah para penonton, Lensa minggu ini banyak memfokuskan isu pentaksiran berasaskan sekolah, PBS, dengan harapan paparan ini dapat difahami oleh semua warga pendidikan dan rakyat Malaysia. Jemaah Menteri pada Disember 17, 2010 telah bersetuju supaya PBS dilaksanakan sebagai sebahagian daripada program transformasi pendidikan. Pengoperasian PBS mula dilaksanakan di sekolah rendah pada sesi persekolahan tahun 2011 dan sekolah menengah pada sesi persekolahan tahun 2012. Walau bagaimanapun, pada 11 Februari lalu, KPM telah membuat keputusan untuk menangguhkan PBS dan mengkaji semula pelaksanaannya.
Ini adalah kerana guru-guru menyatakan bahawa mereka dibebankan dengan kesibukan mengisi dan merekod penilaian pelajar ke dalam sistem berkomputer berpusat yang menjadi bebanan kepada mereka. Manakala, ibu bapa pula tidak pasti bagaimana murid dinilai, terutama pelajar tingkatan 3 tahun ini yang merupakan kohort pertama melalui PBS. Berucap di Majlis Program Penglibatan Ibu Bapa dan Komuniti yang amat berhormat Menteri Pendidikan telah menegaskan. Saya sedar bahawa sebenarnya pentaksiran berasaskan sekolah ini diperkenalkan oleh pihak kementerian berdasarkan banyak maklum balas yang kita terima daripada ibu bapa dan juga masyarakat yang mengatakan bahawa sistem pendidikan di Malaysia ini banyak berbentuk peperiksaan awal. Banyak berbentuk peperiksaan berpusat. Kita terlalu engross tentang soal hasil keputusan peperiksaan seperti UPSR, PMR, SPM. Jadi guru-guru berorientasikan pada peperiksaan, pelajar juga belajar berorientasikan lulus mencapai straight A's. Ibu bapa pun expect begitu. Walaupun tidaklah kita nafikan itu penting. Tetapi yang paling penting sekali ialah soal apakah anak itu faham tentang apa yang mereka belajar di sekolah? Apakah mereka dapat melahirkan cara pemikiran yang dikatakan tinggi, high order thinking skill, berfikiran aras tinggi, tidak melihat apa yang diajar oleh guru itu sebagai mata pelajaran itu saja, tapi dapat menganalisa dan dengan cara itu dapat memahami dengan lebih meluas konsep ilmu yang mereka pelajari. Itu sebab bila kita adakan ujian yang dibuat oleh TIMSS dan PISA mengemukakan bentuk soalan-soalan higher order thinking skill, sebahagian besar anak-anak kita tak dapat menjawab dengan baik. Bukan mereka tak faham, tak dapat menjawab dengan baik. Jadi oleh sebab itu kita buat kajian dan kita buat keputusan bahawa kita ubah sistem peperiksaan kita yang dikatakan berpusat. Sekarang ni kita putuskan hanya ada di peringkat UPSR di sekolah rendah dan SPM di sekolah menengah. Selaku Menteri Pendidikan, beliau amat maklum dengan bebanan guru-guru di sekolah. Penangguhan pelaksanaan PBS ini diharapkan dapat menggembirakan warga pendidik dan boleh mengajar dengan penuh dedikasi. Nak potong banyak KI, tak payah KI lagi dah. Cuma kalau nak simpan data offline, betul, offline, simpan sendiri sajalah. Boleh gitu? Boleh gitu? Tak kuat pun? Boleh? Offline, not online, okay? Tak payah buat lagi, simpan dalam data supaya bila masa mungkin bapa nak tahu tentang pencapaian anak ni, kita boleh tengok dalam data yang kita simpan sendiri. Boleh gitu? Dan jumlah yang dia panggil sebagai evidence tu dah tak ada lagi evidence dah. Betul? Tak payah evidence lagi dah. Yang ada deskriptor. Deskriptor. Ya saudara penonton, kita masih lagi berbicara berhubung kait dengan isu PBS. Kru Lensa TVP sempat merakamkan pengumuman yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Menteri Pendidikan dalam sidang media khas baru-baru ini. Turut hadir dalam sidang media ini di bilik JK1 di bangunan Parlimen itu Menteri Pendidikan 2, semua timbalan menteri penggiat utama sistem pendidikan negara seperti Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan dan Majlis Pengetua dan Guru Besar Kebangsaan NUTP. Saudara penonton, Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM, amat prihatin terhadap isu pelaksanaan pentaksiran berasaskan sekolah PBS yang telah dibangkitkan oleh guru-guru. Sebagaimana warga pendidikan tahu bahawa PBS merupakan dasar yang melibatkan pentaksiran secara menyeluruh atau holistik terhadap pencapaian murid yang terangkum menerusi empat komponen pentaksiran iaitu pentaksiran sekolah, PS, pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kokurikulum, PAJSK, pentaksiran psikometrik, PPSI dan pentaksiran pusat, PP. Dalam sidang media baru-baru ini, Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin menyatakan berkaitan PBS. Selain itu, PBS merupakan sistem pentaksiran yang akan digunakan bagi menjamin pencapaian seseorang murid
supaya tidak lagi dinilai berasaskan perpesan semata-mata. Jemaah Menteri pada Disember 17, 2010 telah bersetuju supaya PBS dilaksanakan sebagai sebahagian daripada program transformasi pendidikan. Pengoperasian PBS mula dilaksanakan di sekolah rendah pada sesi persekolahan tahun 2011 dan sekolah menengah pada sesi persekolahan tahun 2012. Dalam tempoh pelaksanaan itu, pelbagai isu ditimbulkan oleh sesetengah pihak yang menyatakan ketidakpuasan hati yang boleh dikatakan bebanan berat kepada guru. Walau bagaimanapun, pada 11 Februari tahun ini, KPM telah membuat keputusan untuk menangguhkan PBS dan mengkaji semula pelaksanaannya. Ini adalah kerana guru-guru menyatakan bahawa mereka dibebankan dengan kesibukan mengisi dan merekodkan penilaian pelajar ke dalam sistem komputer berpusat yang menjadi bebanan pada mereka. Manakala ibu bapa tidak pasti bagaimana murid dinilai, terutama pelajar tingkatan 3 tahun ini yang merupakan kohort pertama melalui PBS. Penangguhan ini adalah untuk mengenal pasti permasalahan yang ditimbulkan ekoran daripada rungutan guru-guru dan ibu bapa dan juga mengambil langkah-langkah yang perlu dan segera dalam penambahbaikan PBS. Ekoran dari kajian semula PBS katanya KPM telah mengambil langkah proaktif dengan mengadakan beberapa siri perbincangan dan pertemuan dengan kesatuan-kesatuan guru serta beberapa kelompok guru untuk mendapatkan maklum balas dan membantu dalam memberi input kepada penambahbaikan PBS. Menyentuh isu PBS ini, beliau menjelaskan berdasarkan kajian KPM dan input daripada guru-guru dan kesatuan guru didapati terdapat tiga isu utama berkaitan pelaksanaan pentaksiran sekolah. Pertama ialah penggunaan dokumen standard prestasi DSP yang menyebabkan guru terikat dengan bilangan pernyataan deskriptor dan pernyataan evidence yang banyak. Bagi menangani isu ini, KPM telah menetapkan DSP dipermudahkan menjadi panduan perkembangan pembelajaran murid. Guru mengajar menggunakan kurikulum kebangsaan yang dibangunkan berdasarkan tema, tajuk atau kemahiran mata pelajaran yang perlu dikuasai oleh murid. Guru seterusnya mentaksir perkembangan pembelajaran murid berdasarkan pemerhatian dan penilaian mereka sendiri dengan merujuk pada panduan perkembangan pembelajaran murid tersebut. Guru boleh merekodkan tahap penguasaan murid mengikut kesesuaian masa dan kaedah mereka sendiri. Perekodan ini menggambarkan perkembangan pembelajaran murid semasa proses pengajaran dan pembelajaran yang boleh dimaklumkan kepada ibu bapa. Dengan yang demikian, guru tidak akan lagi dibebankan dengan pengumpulan data dan evidence hasil kerja murid melalui pernyataan evidence yang terlalu kompleks. Bagi ibu bapa yang ingin mengetahui tahap pencapaian anak-anak mereka, pihak sekolah boleh menyediakan pelaporan pencapaian dengan mengadakan ujian bulanan, peperiksaan pertengahan tahun atau peperiksaan akhir tahun sekolah. Isu kedua ialah pengurusan fail yang rencam meliputi fail perkembangan murid, FPM dan rekod transit. Bagi menangani masalah ini, guru tidak perlu lagi menyediakan FPM dan melengkapkan rekod transit. Perekodan perkembangan pembelajaran murid boleh dilakukan mengikut kesesuaian masa guru. Ketiga, perekodan prestasi murid melalui sistem pengurusan PBS secara atas talian ataupun online yang sukar diakses dan memakan masa yang lama. Oleh kerana bilangan pernyataan deskriptor dan evidence telah dikurangkan, secara automatik guru-guru tidak akan dibebankan dengan kesibukan mengisi dan merekodkan penilaian pelajar ke dalam sistem komputer berpusat.
Bagi memastikan guru memberi fokus terhadap pengajaran dan pembelajaran, Yang Amat Berhormat Menteri menyatakan guru tidak perlu lagi mengisi data penguasaan murid menerusi SPPBS secara online seperti sebelum ini. Guru boleh merekodkan perkembangan pembelajaran murid secara offline. Menerusi PBS juga, peperiksaan penilaian menengah rendah PMR di tingkatan 3 akan digantikan dengan pentaksiran tingkatan 3 PT3. Ini bermakna tidak ada peperiksaan berpusat untuk pelajar tingkatan 3 yang akan dilaksanakan di peringkat sekolah. PT3 bagi mata pelajaran Bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris akan dilaksanakan dengan menggunakan instrumen pentaksiran ujian bertulis dan ujian lisan. Manakala mata pelajaran sains, matematik, pendidikan Islam, kemahiran hidup, bahasa Arab, bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Iban dan bahasa Kadazan Dusun akan menggunakan instrumen pentaksiran ujian bertulis sahaja. Mata pelajaran sejarah dan geografi pula akan ditaksir menggunakan pelbagai instrumen seperti tugasan bertulis, assignment, ujian amali, practical test, project, kajian lapangan, field study atau kajian case ataupun case study. Melalui sidang media ini juga, beliau menyatakan melalui PT3, pihak sekolah akan mentadbir, mentaksir dan memberi skor terhadap pentaksiran tersebut berpandukan instrumen dan panduan peraturan penskoran yang setara atau standardised yang disediakan oleh pihak lembaga peperiksaan LP. LP dan pentaksir luar yang dilantik oleh LP akan melaksanakan moderasi dan verifikasi sebelum pelaporan dikeluarkan. Moderasi ialah suatu proses menyelaras markah yang diberi oleh beberapa orang pemeriksa ke atas hasil kerja murid bagi mendapatkan satu markah yang dipersetujui bersama. Persetujuan ini adalah berdasarkan peraturan permarkahan yang disediakan dan merupakan prosedur untuk memastikan ketekalan ataupun konsistensi pemberian markah antara pemeriksa. Verifikasi pula ialah proses menentu sahkan markah yang diperoleh oleh murid adalah markah yang selayaknya diterima. PT3 ini juga akan digunakan sebagai asas untuk menentukan kemasukan murid ke tingkatan 4 sama ada di sekolah berasrama penuh, sekolah menengah kebangsaan agama, maktab rendah sains MARA termasuk sekolah menengah teknik dan sekolah vocational. Dan di samping PT3, kemasukan ke sekolah-sekolah tersebut juga menggunakan ujian psikometrik bagi memastikan pemilihan dan penempatan murid bersesuaian dengan kemampuan dan minat mereka. Untuk memastikan PBS yang telah ditambah baik ini dapat dilaksanakan dengan berkesan dan seperti yang dihasratkan, KPM akan mengadakan taklimat secara terperinci tentang konsep dan pelaksanaannya kepada pegawai-pegawai di Jabatan Pendidikan Negeri, Pejabat Pendidikan Daerah, Pentadbir dan Guru-guru. Latihan adalah satu aspek utama dalam nak memastikan guru dapat melaksanakan pentaksiran. Dan oleh itu, KPM akan berusaha mengadakan latihan supaya guru memahami konsep pentaksiran dan mengamalkannya dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Selain daripada itu, KPM juga akan mengadakan latihan bagi meningkatkan kemahiran guru untuk memeriksa jawapan murid. Semuanya telah jelas, sokongan pelbagai pihak menjanjikan lonjakan paradigma yang menginginkan pendidikan kita seiring di peringkat antarabangsa. Apa kata mereka berkaitan penambahbaikan pentaksiran berasaskan sekolah ini? Online dan sebagainya ini mesti dihentikan. Dan hari ini Yang Amat Berhormat telah memiliki keputusan yes, no more online. Jadi, surely 400,000 guru di seluruh negara akan berasa gembira lah. Kerana tak perlu lagi bangun pukul 2 pagi, pukul 3 pagi, pukul 4 pagi untuk pergi masak dan sebagainya. So, itu satu hadiah bagi guru-guru lah. Dan amat di NDCP berasa sangat gembira lah kerana perkara ini telah dibuat oleh Yang Amat Berhormat begitu jelas sekali, no more online. Ya, kesatuan-kesatuan mengharapkan juga sepanjang 3 tahun yang lalu video sudah dijalankan dan dilaksanakan dengan baik, dan dengan penambahbaikan yang hari ini lagi akan meningkatkan lagi dan meningkatkan lagi sistem PBS dan pentaksiran berasaskan sekolah. Kita
sebagaimana yang telah dilaksanakan di negara-negara maju. We are not the first country to have this BBS, but we are following the other developed countries that have already implemented this BBS, actually. So, untuk ini, kerajaan boleh menjaga secara beransur-ansur selain menambahkan BBS untuk meningkatkan prasarana di sekolah seperti kemudahan komputer dan juga pihak peserta-peserta boleh berdapat kalau ada peruntukan oleh pihak kerajaan menyediakan satu bantuan untuk guru-guru mendapatkan komputer secara percuma oleh pihak kerajaan. Kalau tidak dalam janji agresan yang sendiri lalu jadi setiap murid satu komputer, apa salahnya dan komputer dipandangkan juga bantuan satu komputer pada guru-guru kerana boleh dipakai oleh 430,000 guru dengan 5 juta murid secara online dan secara online. Jadi pihak kesatuan-kesatuan saya terima kasih kepada kerajaan. Walaupun perkara ini telah diumumkan, PPS baru ini akan dilaksanakan pada 1 April 2014. Kita nak supaya guru-guru mesti dapat maklumat yang tepat. Dia mesti dapat maklumat yang tepat untuk melaksanakan perkara yang telah diarahkan. Seperti dia kata sekarang dah offline, tak ada fail, tak ada lagi isi dokumen-dokumen yang itu. Bermakna di sekolah, ketua jabatan ataupun pengetua guru besar kena pasti tidak ada lagi tokoh tambah kerja-kerja yang ini. Itu penting sekali. Jadi kita nak supaya guru-guru kita fokus dalam pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas supaya mereka dapat mencapai satu objektif, iaitu pendidikan berkualiti. Ya, saudara penonton, melahirkan pelajar yang cemerlang dan seimbang dari segi akademik dan rohani adalah objektif bagi setiap organisasi di bahagian dan jabatan pendidikan, manakala di sekolah pula sebagai pusat memproses kemenjadian diri pelajar. Paparan berikutnya, kita ke Shah Alam, Selangor. Kementerian Pendidikan akan mengangkat Kurikulum Bersepadu Dini, KBD, dan Kurikulum Bersepadu Tahfiz, KBT, di Sekolah Agama sebagai Kurikulum Kebangsaan mulai tahun 2015. Ketua Pengarah Pelajaran, Datuk Dr. Khair bin Muhammad Yusof berkata, kurikulum itu akan diterapkan kepada para pelajar tingkatan 1 mulai awal tahun hadapan. Kenyataan tersebut selaras dengan pengiktirafan Sijil Tinggi Agama Malaysia STAM setaraf dengan Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia STPM oleh Jabatan Perkhidmatan Awam. Berucap di Majlis Anugerah Kecemerlangan Sijil Tinggi Agama Malaysia STAM 2013 peringkat kebangsaan di Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Jemaah Shah Alam, Datuk Dr. Khair menegaskan bahawa kementerian juga berusaha memperkasakan Sekolah Agama Bantuan Kerajaan SABK dengan menggalakkan penyertaan daripada Sekolah Agama Rakyat SAR dan Sekolah Agama Negeri SAN. Kementerian Pendidikan Malaysia telah mengangkat Kurikulum Bersepadu Dini dan Kurikulum Bersepadu Tahfiz sebagai kurikulum kebangsaan. Kurikulum-kurikulum tersebut akan mula dilaksanakan bagi pelajar tingkatan 1 mulai pada tahun 2015 dan selaras dengan itu, segala kemudahan yang diperoleh oleh pelajar yang mengikuti kurikulum kebangsaan yang ada sekarang seperti grant per kapita atau PCG, buku teks dan guru yang terlatih turut akan diberikan kepada pelajar yang mengikuti kurikulum berkenaan. Tambahnya lagi, Kementerian Pendidikan juga akan menambah Sekolah Menengah Kebangsaan Agama SMKA sedia ada kelolaannya dari 57 kepada 77 buah sekolah menjelang tahun 2025 menerusi Pelan Pembangunan Pendidikan 2013-2025. Terdahulu, Pengarah Lembaga Peperiksaan Malaysia, Dr. Naimah binti Ishak dalam ucapan aluannya menyatakan sekolah agama kini setanding dengan sekolah lain di negara ini dalam membentuk insan kualiti dan mampu meningkatkan taraf pendidikan setaraf dengan negara luar. Dalam majlis tersebut, seramai 34 orang daripada 8,613 orang calon peperiksaan STAM 2013 berjaya lulus cemerlang dalam 10 subjek yang diambil sekaligus memperolehi grade mumtaz.
Kelantan telah mencatat jumlah calon paling ramai menerima grade mumtaz, iaitu 15 orang calon. Kedah, Negeri Sembilan dan Selangor masing-masing mencatatkan 4 orang calon, manakala Johor 3 orang calon, Melaka 1 calon, Pahang 2 orang calon dan Terengganu 1 calon menerima grade mumtaz. Kita dengar temubual Lensa. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi saya sendiri, seorang pelajar ni sepatutnya dia perlu konsisten lah dalam pelajaran. Maksudnya perlu mula dari awal lagi, sejak awal tahun. Kalau tak boleh nak konsisten pun, patut amalkan sikit-sikit. Sebab kita kan ada pepatah, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Lepas tu, bagi saya dorongan ibu apalah yang paling penting. Tambah lagi daripada guru-guru, hasil didikan guru-guru dan kawan-kawan. Buat study group. Saya banyak bagi masa lah untuk belajar, terutama tengah malam. Dan saya sendiri pun tidak menyangka saya mendapat kejayaan 10 mumtaz, Alhamdulillah. Jadi untuk resepi kejayaan saya tidak lain tidak bukan hanyalah bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, saya panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini saya telah dipilih sebagai pelajar cemerlang bagi periksaan Sijil Tinggi Agama Malaysia yakni STAM pada tahun 2013. Dan tidak lupa juga diucapkan terima kasih dan berbanyak kesyukuran kepada kerik bapa saya yang tercinta. Ya saudara penonton, kita sudah pun berada di penghujung rancangan dan apa yang kami harapkan kepada para pelajar dan para penonton, sekiranya anda ingin menghantar sebarang cadangan atau komen yang bernas, anda boleh berbuat demikian di alamat penerbit Lensa TVP, Bahagian Teknologi Pendidikan, Kementerian Pendidikan Malaysia, Persiaran Bukit Kiara, 50604 Kuala Lumpur atau emailkan kepada lensa_tvp@moe.gov.my. Akhir kata, saya mewakili seluruh warga kerja Lensa TV Pendidikan mengucapkan salam bahagia dan Assalamualaikum. Jumpa lagi.